أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال المصنف رحمه الله والطلب أتقبل دخول الوقت التبسيط. Jadi syarat yang kedua ni dan bermula syarat nak wisah tayammum tu satunya mesti masuk waktu. Yang kedua at-talabu wa talabu dan menuntut mencari. Talab ni mencari. Tu. Tuntut dan cari. Tuntut tu dan cari. Syarat ni kalau tayamum kalau kita tayamum sebab tak ada air, kena cari. Adapun kalau tayamum kerana sakit ni, syarat ni tak ada, tak kena cari. Tidak. Maka kata dia wattalabu, menuntut mencari. Bila sebut kata mencari itu, dia tubik dua, cari sendiri atau izin we orang cari. Maka alilah yang ada pada at-talabu alilah ganti daripada mudhafu ilaih. At-talabu ay talabun mutayammimi binafsihi au bima'zunihi. Ya kena kata kita talabun mutayammimi, mencari oleh orang yang nak tayammum. Orang yang nak tayammum tu ia kena cari dulu. Cari tu cari air lah, depan lagi ayat lilma, cari akan air. Tapi talabu tu binafsih, mencari dengan dirinya, diri bagi mutayammim. Mutayammim ni orang yang nak tayammum tu lah. Dia cari dengan diri dia sendiri au bima'zunih, atau dengan orang yang diizinkan baginya, bagian mutayammim, orang yang diberi izin baginya. Tu dia tu tak kuasa, dia pakai izin bidan orang cari pakai demo. Sebab mada dengan demo, kita mari tiga orang kawan nak tunggu barang ni, demo pergi cari. Pakai izinkan demo cari. Tu makna tak mesti kena pergi ramah. Dia cari seorang, orang yang dia izin ke ataupun dia sendiri ke. Mencari lilma iakan ayat lam zaidah, tuntut cari seorang mutayammim tu akan air. Ya kena tuntut, kena cari air. Cari air. Cari tu bila? Jangan cari dulu, tak ada kira. Ba'da dukhulil waqti, tak luk pada talab. Cari tuntut kemudian, jadi selepas daripada masuk oleh waktu sembahyang, waktu solat atau waktu ibadah tu lah. Waktu ibadah hak nak kerja tu, sama ada semaya ke tawah ke apa saja ke, waktu ibadah. Qabla dukhulil waqti waqtil ibadah, sebelum selepas daripada masuk oleh waktu beribadah. Kalau dia nak tawah, kena masuk tawah, waktu wajib tawah masalah. Tu ataupun masa semaya lah, mudah kata. Waktu semaya ke kena tunggu dia masuk waktu dulu. Maknanya kalau dia cari sebelum pada masuk waktu, selepas pada masuk dia kena cari pula. Tu wajib cari tuntut cukup pula.
Tu malaikat yang cari dulu tu siapa keyakin kata tak ada aib dah. Tak apa pula. Maka tak wajib cari kerana yakin tidak ada aib depan lagi nak ayat. Ni dia wajib cari. Wajib cari. Mesti kena cari aib sebelum selepas daripada masuk waktu. Ini ihtaja ilaihi. Jika berhajat ia seorang tu berhajat kepadanya kepada at-talab. Depan ai ila talabi ya tafsir siap. Ini ihtaja jika berhajat ia. Ini orang panggil dalam dada. Ini ihtaja ilai ai fayajibu alaihi. Tu. Fayajibu alaihi talabul ma'i likulli tayammumin wa in zanna adamahu ma lam yatayaqqan al-adama bitalabil awwali. Tu. Terkait yang gitu. Jika jika ini kait mana? Kait pada at-talab gitu. Tuntut cari ai jika berhajat kepada cari. Kait pada suatu mahzuh tu ya kena kait pada yajibu tu sebab tu dalam ya takdir. Fa yajibu alaihi fa ini takdir akan tempat kait bagi in tu dah tu. Kena takdir suku in jadi fa yajibu talabu in. Tu. Fa yajibu talabu maka wajib oleh mencari. Wajib kita kena cari ai. Bilakah wajib cari tu? Ini ihtaja jika sekiranya jika berhajat ia asyaksu seorang al-mutayammim dan jika berhajat ia seorang itu berhajat dan berperlu berhajat ilaihi kepadanya ke ayat ay ila talabi arti berhajat kepada mencari ila talabi talabil ma talabihi itulah talabil ma'i kalau dia berhajat kepada mencari. Pahamnya kalau tak berhajat lagi kepada mencari ai, tak wajib cari. Hak kata wajib carinya sekira berhajat kepada mencari. Berarti masalah tayamum ada dua. Satu kelakuannya, kelakuan yang mesti kena cari. Yang kedua tak mesti cari. Tu ada kedua kelakuan. Maka kelakuan yang wajib carinya ini tajak ilai. Jika berhajat ia seorang kepada mencari aib. Depan lagi nak ayat. Kelakuan mana yang wajib. Tu. Dan ada kelakuan yang tak wajib. Dia yakin dah kata aib tak ada. Ni masalah tayammum ni. Tengok dalil kata kena ya takdir tadi. Fayajibu aib fayajibu alaihi maka wajib atasnya atas asyaksi seorang yang nak tayammum. Wajib talabul ma'i wajib oleh mencari ia akan air. Ia kena tuntut cari air dulu. Musing muta cari dulu we kata. Jangan tayamum semata-mata tak leh. Kena cari air dulu we jumpa. Kalau tak jumpa pun tu tayamum lah. Tapi cari tu cari dari had dia tu lah. Talabul ma' yajibu talabul ma' likulli tayammumin. Tuntut akan ayat cari ayat tu bagi tiap-tiap kali tayamum. Nak tayamum kali kedua kena cari pula. Ada. Nak tayamum yang ketiga cari pula. Tu. Misalnya Zuhur masuk, ya tak ayat ada waso kot ni. Wajib cari. Tak jumpa ha klik tayamum. Tayamum sudah. Masuk asar pula. Dia wasa ada situ. Kali cari kali lagi. Musing wajib cari lagi. Wajib cari tiap-tiap kali nak tayamum. Wa in zanna adamah. Tu. Dan jika royah pada yajibu. Dan sekalipun jika zon ia. Seorang tu. Zon sengka. Berat sengka. Dia berat dan sengka ia.
adamahu, akan tiadanya ketiadaannya nya al-ma'i. Bila dia sengka, walaupun dia sengka kata air tak ada, wa seberat lek tak ada, berat lek tak ada, tapi pada pihak ada ni pun rasa-rasa juga, tapi berat lek tak ada. Sekalipun lagu tu wajib dia kena tuntut, wajib dia kena tuntut. Syok pun ada ke tak eh, tu pun kena tuntut. Dia tiga hok kena cari, yakin ada air, zon ada air, waham ada air, syok pada ada air. Dia kena cari belakang. Waham ni maknanya dia berat lek ada, berat lek tak ada. Tu pihak ada tu dia diringin sikit. Kalau kata zon ada, pihak ada tu berat, pihak tak ada tu ringin. Begitulah. Tu maknanya. Maka wajib dia kena cari, sekalipun dia zon kata tak ada. Tapi kaitlah, yajibu tu malam yatayakan, selama tidak yakin ia seorang itu, asyaksu tu, selama ia tidak yakin al-adama, ay adamal ma'i, selama tidak yakin ia akan ketiadaan ay, selama ia tak yakin tak ada. Bila ia yakin kata tak ada dah, yakin dah kata tak ada, tu barulah tak wajib. Selama tidak yakin lagi tiada air, selama tu wajib kena cari. Malam dia tayaqqanil adama bitalabil awwali, tidak yakin, selama tidak yakin ia akan tiada, yakin tu dengan takluk kepada ya tayaqqan tu, bukan takluk pada lam tu, takluk pada manfi nampak ni. Tidak yakin akan tiada, yakin bitalabil awwali, yakin dengan cari kali yang pertama. Tu tolap ni memang mencari air kali yang pertama. Faham ke tak? Jadi mula-mulanya siapa waktu zuhur, masuk waktu zuhur, rasa-rasa air ada kawasan ni. Lalu tu dia zon kata air ada. Bila zon kata air ada, ataupun dia kata wasa tak ada, tapi lek ada pun boleh jadi juga, tapi wasa lek tak ada. Tu. Ataupun ada ke tak eh? Sekalipun lagu tu dia kena pergi cari. Musing cari. Rata dah, yakin dah kata tak ada. Bila masuk waktu asar, dia yakin dah dengan cari kali pertama tu, kali yang kedua tak kena pergi lah. Sebab kalau semai apa? Asar ni dia yakin dah kata tak ada. Eh, tak ada. Dia yakin dah. Gi buat apa pula kalau yakin dah kata tiadaan, tak ada faedah pergi cari. Tu. Tapi kalau selama tidak yakin gitu, kena cari tu. Tiap-tiap kali nak tayamum kena cari ai. Kena cari ai. Tu dia kata gitu. Intaha Muhammad Romli. Kata dia fa yajibu talabuhu fa tafriq. Tafriq pada at-talab, tafriq pada mafhum syarat. Tafriq pada mafhum syarat. Kita faham di situ. Pahanya fayajibu, maka wajib. Jadi fayajibu alaihi lah, wajib atas seorang yang nak bertayamum tadi, wajib talabuhu, faham dia, wajib oleh mencari, menuntut ti akan dia, akan al-ma'i. Dia kena cari air. Wajib dia kena tuntut, kena cari dulu. Musing cari ke mana? Mimma jawwaza wujudahu fihi. Tu min takluk kepada talab, takluk pada talab. Wajib kena tuntut cari. Cari tu daripada barang, daripada perkara-perkara yang jawwaza wujudahu, perkara yang memboleh ia. Tu jaga malam. Perkara yang memboleh dan mengharus ia, dan memboleh jadi ia. Ia asyaksu an mutayammim, memboleh jadi wujudahu, akan adanya ada al-ma', sudah merajak pada ma', ada tu fihi, padanya pada ma'. Ibarat-ibarat
Jaga molat. Fi takluk pada wujud dahu. Wujud dah mapo bagi jawazah. Baca wujud dahu tu selerak tu dah bari kot sel tu. Kita ya. Wujud dahu mapo bagi jawazah. Pa'e bagi jawazah domen mustatir taklid huwah rajuk kepada seorang yang nak tayamum tu. Tu. Patu fihi hi rajuk klik kepada ma. Ma tu lah. Ma iseng mausud. Ibarat tak di molat. Sekali lagi, maka wajiblah mentuntut mencari akan air. Cari itu daripada perkara yang memboleh jadilah ia seorang tu. Apa jawazah? Yang rasa boleh jadi. Itu jawazah. Yang memboleh jadi. Jadi yang rasa boleh jadi ia. Ia seorang yang bertayamum. Rasa boleh jadi adanya ada air tu. Ada padanya pada ma pada perkara tu. Perkara mana hok yo rasa ada air situ yo kena pergi cari. Kena tuntut daripada tiap-tiap perkara, tiap-tiap tempat yang rasa ada air pada tempat tu. Yang cari, dia mau rasa ada kawasan, ni kawasan ni. Di naik bukit tinggi sikit. Naik bangun ni sikit di sana tu ada. Waso supo dengan soro air sungai je ni misalnya. Kena pergi. Ma jawaza wujudahu fi tu. Dia kena cari. Dia kena pergi. Tu. Jaga malah ibarat. Tu. Tu. Apakah benda, barang tu? Perkara yang dia rasa ada. Rasa kata boleh jadi adanya, ada ayat padanya pada barang tu. Kenapa? Bayan dalek ada. Bayan pada ma. Min maskanihi. Bayan pada ma tu. Apa tik barang tu? Daripada tempat kediamannya. Kediaman bagi asyaksi seorang dia. Tempat kediaman dia. Tempat duduk dia. Ataupun kenderaan dia yang rumbungnya dia ramai-ramai ke. Nego ke atau musafir ke ramai-ramai puak dia. Nampak tak tu dah? Dia tang camp eh. Dia camp puak dia ramai-ramai tu. Dia buat kemoh puak dia. Tu kemoh kawasan tu. Dia kena cari. Tempat kawasan dia, kenderaan dia ataupun tempat duduk dia, dia kena cari belakang. Dia rasa kata ada. Tu. Kalau bukit ke? Kalau bukit ke? Tu kita kata kawasan kalau dia hutan ke, dia dia ada maskan dia, tempat duduk dia. Tempat duduk dia, basah-basah dia atau tempat berhenti dia tu. Dia kena cari. Tu majaw wazafi. Tu. Kalau dia kata kawasan ni ada ni. Cucuk kita kawasan ni. Duk keliling ni. Dia kena pergi tuntut, pergi cari air. Semata-mata nak tayamum tak boleh kalau tidak cari. Wa rufqati atau pada maskani. Dan daripada rufqah, kawan-kawannya. Kawan-kawan bagi seorang. Kena cari belakang. Daripada kawan-kawan dia. Tempat dan kawan. Al-mangsubaini ilai. Sifat pada maskan dan rufqah. Tempat kediaman dan juga kawan-kawan yang dibangsa. Yang dinisbahkan. Dibangsakan akan kedua-dua itu. Dibangsa ni maknanya dikirakan. Dikira pada adat. Kata bersama dengan dia. Mana itu bangsa. Dibangsa akan kedua-dua. Akan maskan dan rufqah tu. Dibangsa kepadanya. Kepada asyaksi. Ini ibarat kita tinggi dah lah. Tu. Apa makna dibangsakan kepada seorang? Yakni pada adatnya rumbungan tu bersama sekali dengan dia. Tu. Ting dia maknanya. Bukan kena pergi cari belakang dah. Kita ni pergi jalan lah hutan. Tiga grup. Lepas tu masing-masing hadap lah. Lagi kita janji nak jumpa semula. Nak jumpa semula ni. Tiga hari lagi kita akan jumpa klik di kaki bukit. Sekarang ni kita duduk. Maka bila dia giduk puak ni 4-5 naik orang, dia berkemoh satu tempat. Tu dia. Utuh air. Air tak ada kawasan tu. Habis air dah. Tu. Sebelum daripada tayammum, dia kena pergi cari air dulu. Air daripada rufqah dia tu lah. Kawan-kawan dia.
kawan-kawan dia yang dibangsa kepadanya. Yang ni kawan hok dibangsa kepada orang tu. Yang ni kawan ni mana ting kita, geruk kita, pada adatnya rumbungan ni sekali dengan kita. Ha tu. Bukan kata suruh-suruh cari belakang setiap bukit. Oh, pok mana ada kita pergi cari. Tak ada wajib kena cari semua. Cari akan tempat kediaman hok-hok kita dan juga kawan-kawan cucuk kita ya. Ha, cari daripada tu. Nampak tu dah. Tapi dia kata wala yajibu talabu, dan tidak wajib oleh mencari air, at-talabu talabul ma, tidak wajib mencari air, min kulli wahidin, tak wajib oleh mencari dari tiap-tiap satu, tiap-tiap orang, kulli wahidin, daripada tiap-tiap orang, tak wajib kita cari air dari tiap-tiap orang, bi'ainihi, dengan tentunya, tentu wahidin tu. Bukan kata kena cari tiap-tiap orang habis. Kalau ada 10 orang dalam grup tu, kawasan tu, ada 100 orang, kena cari tanya belakang lah 100 orang. Tak. Tak mesti kena tuntut cari dari tiap-tiap orang. Bal yakfi nidaun. Pada dah. Bahkan memadai. Kalau kita masuk dalam kemah demo ni. Hei. Pakai luik ke tanya ya. Bukan kena gedek cari. Hei, dah lah. Lah. Ada air tak? Hei, kawan. Sai, hei, dah ada air tak? Tak mesti cari tiap-tiap orang. Dengan tentunya. Bahkan memadai. Nidaun. Memadai oleh menyeru. Memanggil. Sekali seru tak apa dah. Haa, ni nak ayat ni syarat. Memadai oleh sekali seru. Sekali seru ya. Seru mana? Ya ummul jami'ah. Seru yang meratai ia nida seruan tu, meratai al jami'a akan sekalian mereka. Al jami'a jami'ahum akan sekalian mereka itu. Pakar panggil wayak sekali ya, tanya sekali ya. Hei. Ha, misalnya ka ayyakula, seperti bawa berkata ia seorang mutayammim hok munadi ni, mencari ni. Seperti berkata ia at-talib, orang yang menuntut air itulah. Ia kata kena man ma'ahu ma'un yajudu bihi tu au yabi'uhu. Luwet-luwet lagu tu. Ia kata man ma'ahu, barang siapakah ma'ahu bersertanya, seteman itu ma'un, ada air ma'ahu khabar muqaddam, ma'un muqtada muqad, jumlah silang air bagi man. Barang siapa ada bersamanya, bersama barang siapa tu ma'un ayat, siapa ada air dia wey. Dia kata ada air, siapa yang ada air. Dia kata barang siapa ada bersamanya ayat, ayat mana? Yajudu bihi, ayat yang murah hatilah ia, bermurah hatilah ia, ia man tu bihi bimain. Kacang undang tak nak minta free lah ni. Siapa ada air dia wey, hok boro-boro sikit, yang bermurah hati dengan air tu. Siapa kata pi ada air dia wey, tolong gawai sikit. Kena kecek lagu tu. Ni sira. Au yabi'uhu, atau pada yajudu, atau menjual ia, man tu, hu akan dia, akan ma, akan air tu. Atau jual pun tak apa. Siapa dia ada air nak wigawai tak wey, atau jual apa tak apa. Ha, kena sebut dua tu, ingat. Kena tanya bentuk minta dan bentuk bentuk beli kata. Jangan tanya bentuk minta semata. Ha, tu sabit tu dia kata wayajibu, dan wajib ayyajma'a, oleh bawa himpun ia. Himpun ia at-talib, orang yang mencari dan menyeru tadi, ia kena menghimpun baina hazainil labzaini, menghimpun antara dua ini lafaz. Mana dua lafaz ni? Yajudu bihi au yabi'ahu yabi'uhu. Ia kena himpun dua lafaz tu. Tak leh ia kena sebut minta beli kata. Sebab orang kita setengah-setengah ni, I nak week demo tu, I nak week free tak ada, I nak jual tu ada. Tu, tak boleh main orang ni. Siapa ada air dia wey? Hei, kau mana minta air kek wey? Senyap.
beli pun tak apa. Ha, ada, ada, ada. Ha, ya tak boleh. Ya, ya kena sebut juga. Au ya bi'uhu. Ha, wajib kena hipung. Ingat ni, ni hak ni selalu. Bila syariat. Wajib kena hipung antara lapan ni. Wala yaktasira. Atau pada yajib, ajab-ajab jemaah. Dan bahawa tidak menyimpan ia. Apa makna menyimpan? Mensakat, membatas ia, ia seorang tu alal awwali, ala al-labzil awwali, tidak menyipai di atas lapar yang pertama saja. Mana lapar yang pertama? Al-awwali wahuwa ma'un yajudu bihi tu. Jangan ada kecah waktu saja. Eh, siapa ada air tu? Eh, tabarak dia. Tu kecek lagu tu. Tu jangan kecek suka datu. Ya kena sebut ataupun nak jual apa tak apa. Kena kecek hok tu dik. Jangan duk kecek hok nak tabarok so. Sebab apa? La yaktasir ilak pada yajibu. Ilak pada yajibu. Wajib ya kena hipung dua lapar tu. Li annahu kerana bahwasanya damarusyak ni. Kerana bahwasanya qad yaskutu, kadang-kadang diamlah, kadang-kadang diam. Hina izin, pada ketika itu. Hina iz iktasara alal awan. Hina iz iktasara ala al awalid. Kadang-kadang diamlah seorang itu, kadang-kadang berdiamlah ketika tu, ketika kita diminta saja peri-peri dia. Diamlah man yazunnuttihabahu, pakai bagi sekutu. Kadang-kadang berdiamlah oleh mereka yang sengka ia. Ia manda sengka ittihabahu, bersengka akan minta hebah. Minta saya saja, kata ittihabahu. Minta saya saja, minta free. Hu akan dia akan ai. Minta free akan ai. Takut. Kadang-kadang ya orang kita, kalau kita kata, "Oi, siapa ada ai tu, wey?" Orang dengar tu hidup dia. Ya ada, tapi duduk dia. Dia yang sebab dia sengkau kata kita pergi minta peri. Tapi duduk dia. Maka kena sebut atik. Nak jual apa tak apa, nak minta beli. Kawai dah jebur, nak ah. Wapa? Wapa? Pulokok ah. Harga pulokok ni ke? Tak apa boleh beli. Ai. Nak beli ai? Nak beli? Nak om. Satu. Wahai pun satu. Maka kalau lebih pada harga misi, tak wajib beli pula. Kelip tayamum. Tak apa. Semua Allah. Doa tu. Satu tu. Tu. Wahai pun satu. Saya rasa dia bagai payah. Tu. Payah pun harga tempat teh kodat ahit ni ke. Harga patut teh dia, harga sepatut teh kedai ni, kodat-kodat ni. Lebih telajak tak wajib pula. Ngaji dah lepas tu dah. Macam tu. Habis itu. Tu dah ni ibarat dah. Lagi tak. Tu tengok tu. Nak reti masalah sasa bukan mudah. Bukan nak mudah. Jangan rasa kata mudah. Ya ilmu ni, ilmu fiqh ni. Ni kitab kecil ya baru, bukan kitab besar Fathul Wahhab lagi. Tu. Tu. Habis itu, maka wajib mencari akan air daripada marang yang jawaza wujudahu fi. Wujudahu fi. Habis. Dobek imolek tu dah. Kadang-kadang dia mau pahal dan ibarat ni, marilah kita mana ibarat lebih kurang ni. Kita tengok dalam iknok pun kecek dia lapa jawaza ada. Dalam mahali jawaza pun ada. Tu jawaza ni ada. Dalam murni, dalam tufuh mana tu jawaza ni. Kalau rojak tak kena, tak kena. Amma iza lam yahtaj ila talabi. Tu dia. Masalah tadi kalau berhajat kepada cari, wajib cari. C-
cari di mana? Ha, tempat-tempat hok dia rasa kata ada air situ, pergi tuntut cari weh habis. Ha, apa tu dia kata amma. Ha, ni masalah tak tak berhajatlah. Mukabil pada ini taja. Amma iza lam yahtaj. Adapun apabila tidak berhajat ia. Tidak berhajat. Yahtaj. Macam kita dah. Yahtaja, yahtaju, lam yahtaj, lam yahtaj. Ha, berjumpa dah mati. Apabila tidak berhajat ia, ia asyaksu al-mutayammim tadi. Apabila tidak berhajatlah seorang tu ila talabi, tidak berhajat kepada mencari. At-talabi talabil ma, talabil ma'i, tidak berhajat kepada mencari air. Tak berhajat dah kepada cari. Kalau dia tak berhajat kepada mencari, lagu mana pula tak berhajat kepada cari? Cuba buat rupa we tengok sikit. Bi anta yaqana adamal ma'i. Ha, bo taswir. Ba tu ba ut taswir. Bo harahja maknanya taswir. Apa taswir? Bukan pukul ramah. Taswir. Taswir ni menggambarkan masalah lam yahtad. Ha, hakikat bo taswir ni kita buat khabar muqtada mahzul lah. Jadi wazalika adamu ihtiyajihi ila talab. Ami adamu tu gerti daripada lam. Yahtaj tu ihtiyajihi. Mi masdar bagi ihtaja. Wazalika adamu ihtiyajihi ila talabi. Dan bermula demikian itu. Apa demikian? Adamu ketiadaan ihtiyajihi, ketiadaan berhajatnya seorang itu ila talabi. Macam mana rupa dia? Ha, tu. Kata tak berhajat tu macam mana rupa dia? Kita tak tergambar rupa dia tu. Rupa dia tu macam mana? Oh, dia kata wazalika bermula demikian. Kata tiada berhajat kepada syari tu musawwarun. Bi anta yaqana, dengan bahawa yakin ia. Tayaqana, yakin ia. Ia asyaksu seorang. Seorang tu dia yakin 100% dah. Barangkali yakin sebab yang cari dah tak ada. Ha, tu yakin pada kali yang kedua. Berapa dah ni? Dan boleh ada yakin sebab tempat ni tempat air yang tak ada. Orang doyak belakang sini air tak ada. Kacau nak cari pun tak temu. Yakin dia kata sini tiada. Ha, tu yakin. Bi anta yaqana adamal ma'i. Yakin ia akan, maaf, oh, akan ketiadaan air. Ya yakin kata tidak ada air, tidak ada air, yakin. Ah, yakin dah. Nampak tu dah. Kalau yakin dah kata air tak ada, golik ke yakin tu selepas pada zon dulu golik je cari-cari muta sini ada. Ah, yakin dah tak ada air. Ah, yakin akan ketiadaan air. Satu, tak ada jawab lagi ni. Tak jawab lagi. Apabila tidak berhajat kepada cari lagi, dengan bahawa dia yakin kata air itu tak ada lah sini. Maka bila yakin tak berhajat lah ke cari. Cari buat apa pula? Kalau cari pun tak temu juga. Tak ada pedah ke cari. Dosa. Satu. Au kana tayammumuhu limaradin. Atau pada tayakana. Ini taswid yang kedua. Tak berhajat juga hak ni. Tak berhajat juga kepada cari. Dengan bahawa kana tayammumuhu, adalah tayammumnya, adalah tayammum baginya, bagi asyaksi. Hudamai rajak kepada asyaksi al-mutayammim. Bahawa adalah tayammum dia, tayammum bagi dia tu lima radin. Hasilan lima radin. Qabakana tu tak lum hazub qabakana. Adalah tayammum dia tu hasin, terjadi kerana sakit, kerana demam. Tayammum tu kerana sakit, ya demam.
Dia takut bertambah lagi demam dia, bertambah lagi sakit dia. Lalu tu dia tayamum. Maka bagi orang ni, air dia ada depan muka. Dah ada. Bukannya yakin kata air tak ada, yakin kata ada tu ada semata dah. Tapi tayamum dia tu kerana sakit. Maka bagi dia ni pun tak berhajat kepada cari-cari buat apa. Cari buat apa? Kalau cari temu pun nak guna tak leh. Kerana kat orang demen, uzur. Haa, tu. Apatah lagi dia depan mata air ni. Haa, tu. Awul, lima rodin. Tayamumu lima rodin. Lima rodin ni kita ngaji dah lepas. Lima rodin takdir lagi mana? Syekh Matahari takdir lagi mana? Min marodin dulu. Min aim, min zi, apa? Ai, apa yang kata dia? Min marodin, min khawfi ziyadati maradin. Haa, kena takdir. Li maradin ay li khawfi ziyadati maradin. Li khawfi ziyadati maradin. Dia tayamum tu kerana takut bertambah sakit. Takut bertambah demek, bertambah sakit. Gitu tak? Ay, masa dia getar-getar lutut dah ni. Ah, kalau guna ay, siap ni. Tu. Kau sakit lagi ni. Lalu tu tayamum. Tayamum kerana takut bertambah sakit lagi. Kalau kita pergi pakai air tu kak. Nah, apa dia? Tu. Au nahwihi. Atau umpamanya. Atau pada maradin. Atau tayamum tu kerana umpamanya. Umpama maradin. Apa lagi eh? Lepas banyak dah. Ingat tak dulu? Takut. Nahwihi tu lepas dah. Lepas dah. Kalau orang nak panjang lebar lagi, kita tengoklah lepas mari dah. Umpama sakit ni apa tu? Takut mudarat di atas anggota, takut mudarat di atas diri sendiri atau di atas harta atau di, macam-macam lah. Umpama sakit ni ya ada. Dah. Waktu kena pergi kita tengok. Tu. Atau tayamum kerana air ada tapi nak we minum kepada binatang. Jadi hormati. Tu. Elok juga masuk dalam nahwin marad belaka. Tu. Musanna misal dah dalam ada siap sikit-sikit. Ha tu dah. Habis itu. Dua masalah dah, dua rupa dah. Rupa tak berhajat kepada cari air, dua rupa. Satunya, dia yakin air tak ada, maka tak berhajat kepada cari. Yang kedua, rupa yang kedua, dia tayamum tu kerana takut bertambah sakit, maka tak berhajat kepada cari air. Kalau cari, jumpa pun tak ada bedah. Kerana kita sakit ni, guna air tak boleh. Nampak dah? Haa, tu. Kok mana ni dua masalah ni? Apabila dia tak berhajat kepada mencari, fa innahu yatayammamu bila talabin. Nah tu for jawab iza. Jawab amma apa tu golik ke yang itu memada dengan satu ya. Tu. Adapun apabila tidak begitu, fa innahu maka sesungguhnya dia kata, maka sungguhnya apanya? Rajak kepada seorang tu lah. Asyaksa alladhi la yahtaju ila talab. Nampak? Maka sesungguhnya asyaksa seseorang alladhi yang la yahtaju, yang tidak berhajat ia ila talabi, kepada mencari ai. Orang tu tadi yatayammamu bila talabin. Khabarina. Bertayamumlah ia. Ia seorang itu bertayamum bila talabit. Bertayamum dengan ketiadaan wajib mencari. Tayamum dengan tanpa wajib mencari lagi. Bila talabin. La ismiyah dengan mana ghairi. Bi ghairi talabin. Bi ghairi wujubi talabin. Hazam utam. Dengan ketiadaan wajib mencari air lagi. Tayamum gitu tak nak cari. Sebab kalau cari pun tak ada faedah. Cari pun tak ada faedah. Sebab kalau masalah pertama, kalau cari pun tak temu. Yakin kata tak ada.
Masalah yang kedua, kalau cari pun tak ada guna sebab sakit, maka tak ada beda. Tayammum dengan tidak ada mencari lagi. Sabit dalam yang kata fa innahu yatayammamu bila talabin ay li annahu la faidata fit talabihi na izin. Sebab apa tayammum dengan tanpa mencarikan lagi? Li annahu kana bawasanya al hala wa sya'na dan meru sya'ni. La faidata, tidak ada faedah, tidak ada faedah fit talabi pada mencari itu. Tak ada faedah pada mencari. Cari pun tak ada faedah, tak ada arti, tak ada maksud. Cari tak ada faedah. Tidak ada faedah hina izin pada ketika itu. Hina iz, hina iz, iz apa? Iz la yahtaju ila talab lah. Tu atau iz boleh dua. Hina iz, hina izin ai hina iz tayaqqana adamal ma ila akhiri. Tu boleh kata gitu. Habis ketika tu tak ada faedah pun. Tak ada faedah cari. Ning kita ni golibnya kita ni luput air tu tak luputlah sebab rumah kita ni air mudah. Kalau kat hotel kat rumah kita pun carak sungai tu ada. Tak ada payah air. Tu. Tapi kita golibkan yang tayamum kerana kita sakit tu. Maka bagi orang yang sakit, ia tak ada syarat yang kedua ni. Tak kena cari lah. Syarat pertama nanti masuk waktu. Syarat yang kedua kena cari air selepas daripada masuk waktu saat ni. Tapi syarat ni bagi mereka yang berhajat kepada cari. Mana mereka yang berhajat kepada cari saat ni? Adapun mereka yang tak berhajat kepada cari, satunya mereka yang yakin dah kata ai tak ada, ataupun mereka yang tayamum kerana sakit, maka dia tak kena cari dah. Syarat yang kedua tidak ada bagi dia. Tu kita ni tak nak pakai syarat ni dah ni. Tak kena guna syarat yang kedua. Tu dia. Wattalabu bi fathil lami, dia kata baca at-talab fathah lam wa yajuzu iskanuha, baca dan harok boleh disukun akan di akan lam. Baca talbu boleh, wattalabu, wattalbu boleh, wal fathu absahu, dan bermula patah itu fathul lam tu absahu, terlebih fasih ya, absahu ay minal iskan, lebih fasih daripada disukunkan lam. Tu boleh juga talbu. Tu talabu, talbu. Tu boleh baca dua-dua. Boleh baca dua-dua. Intaha halabi. Tu. Habis itu. Ingatlah ni, ingat ni orang panggil krit. Krit, orang panggil krit kuamru. Dalam bahasa kalau kita temu at-talab, at-talbu, at-talabu, boleh baca dua. Dan dua-dua tu sahih pada lugah. Tidak silap dah. Bukan kata darurah syair ke apa tak. Kalau temulah syair baca talbu ni bukan darurah tak. Satu lugah, satu lugah. Bukan kata mati lam kerana darurah syair weh. Tak. Talbu ni lugah dia. Talbuhu. Tapi hak lebih pasalnya talabu. Berarti dia masdar belakang kan. Talaba yatlubu talban wa talaban. Dua masdar bagi talaba. Dua masdar tu. Tapi masdar yang kita baca talaban itu lebih fasih daripada talban tu lagi. Tu. Habis. Allah. Waturabu tahuru. Ini syarat yang ketiga. Syarat yang ketiga. Syarat pertama masuk waktu, syarat yang kedua lepas pada masuk waktu wajib kena cari air bagi mereka yang berhajat kepada cari. Dan juga syarat yang ketiga atau lagi kepada dukhulul waqti. Waturabu tahuru, dan tanah. Tanah at-tahur yang suci lagi menyuci. Apa makna gitu? Tahud yang suci lagi menyucikan. Bila sebut at-tahud maknanya tahirun mutahhirun. Ada.
suci lagi menyucikan. Diri benda tu suci, lepas tu boleh menyuci benda lain. Tu tahur. Sebab ayat tu pun juga, ma'un tahurun, ayat yang suci, yang suci pada dirinya dan boleh menyucikan perkara yang lain. Adapun kalau sebut tahirun saja, dirinya suci tapi nak menyuci orang lain tak boleh. Ah, tu dia. Sebab tu tengok ibarat kitab fiqh yang panggil kecek at-turabu tahiru, tapi ya chat ya ya tafsir pula. At-tahiru ai at-tahur juga. Ha, tu je kena hai kat tu mata. Tanah yang suci. Yang suci pada diri dan boleh menyuci perkara lain. Suci lagi boleh menyucikan, gitu tu dah. Suci pada dirinya, bukan tanah musta'mal, dan bukan, dan tanah tu boleh menyucikan akan benda lain, dengan makna boleh kita tayamum. Ah tu. Kalau nak dicapuk air untuk basuh najim orang lazar pun boleh lah. Ah, tanah tu. Tanah yang suci. Ah tu. Habis. Tanah yang suci, han keadaan turabut tahur, han keadaan tanah yang suci itu mutalabbisan bijami'i anwa'ihi, bersepakailah ia dengan sekalian macam-macamnya, dengan sekalian macam-macamnya, macam bagi at-turab, at-turab bituhud, dengan sekalian macam-macam dan sekalian bagai-bagai dia. Ikut bagaimana tak apa, yang penting tanah tu kena suci. Batu ada debu lah, lagi akan datang. Macam mana pun tak apa, tanah oh merah dalai ada ni. Dalai kata yang kata bijami'i anwa'ihi ay walau asfara, walau kana turabu asfara, dan jikalau adalah tanah itu kuning, ia tanah kuning. Tanah jak kuning, tanah poh kuning. Oh boleh ke? Ai tak ada apa, asal ke tanah sudah ha. Macam mana pun tak apa, biar ada debu sudah. Yang suci lah syaratnya. Tempat tanah tak sama ke tanah ni dah. Tu banyak cak. Wa'afara atau pada asfara atau warna debu. Warna debu ni warna kelabu. Oh tu akhara, akfara. Wa ahmara dan ahmara, merah. Yang merah, tanah merah. Oh ya gali-gali tanah merah tu. Ah tu. Mulai kata yang tak ada apa. Syaratnya suci ke tidak? Kalau suci, boleh menyuci. Okey. Tu. Macam mana tak apa. Wa asfada wa abyada, dan hitam ke hitam supaya dengan harai tanah po. Wa abyada dan putih, tanah putih, tanah putih. Tu tanah putih mana ni star tak tu. Tu tu patu pasir putih sini, pasir putih ya, tanah putih ya tak. Ikut warna apa, yang penting tanah yang berdebu. Boleh. Bijami'i anwa'i. Cari tanah. Tapi cari molek lama, kena kata haid. Kuning-kuning ni, gapo ni, habu haid. Kelabu-kelabu gapo ni? Tik lemu. Tik lemu hocor dah. Tanah ni cak ning deh. Tak apa dah kata tanah. Tengok molek. Tu yang naknya tanah dengan sekalian macam-macam dia, bagai-bagai bentuk dia boleh semua. Yang penting yang pentingnya suci. Suci bi jami'i anwa'i, syarat dia. Maka tanah yang kita guna tayamum ni boleh, syarat sama dengan tanah yang kita capuk air untuk basuh najis babih ni lah. Tanah kena suci juga untuk nak capuk air. Maksud air dalam tujuh air untuk nak basuh najis mughallazah babih ni tu. Tanah ni, tanah yang harus tayamum ni. Tanah yang boleh kita guna tayamum. Tu. Tanah yang ada debu, berdebu. Tu. Tu dia.
Lepas tu dia kata lagi wa min sya'nihi, tak saya turun bawah hang dah. Wa min sya'nihi. Tengok dah lihat lagi. Fadakhala fihi dia kata dah. Fadakhala fihi maka masuk padanya pada at-turabit tahur. Termasuk di dalam tanah yang suci juga al-muharraku. Tanah yang dibakarkan dia. Hak dibakar dah. Bakar tanah bata tu. Kita bakar kerah. Ambil mari tumuk semula. Tumuk semula ambil debu dia tu lah. Ambil debu dia tu lah tayamum. Tanah bata kita bakar ke. Ya kerah. Tak apa. Tu. Bata perabung dia. Bata perabung ni tanah juga tu. Perabung masuk orang dulu. Perabung rumah dulu ni. Ya bata tu buat lari pada tanah tu. Tanah selup. Dah. Tanah. Hak tu bakar agak tu. Ambil katak tumuk. Wilai. Lepas tu ada debu lekat. Ha, boleh. Tapi syaratnya. Malam yasir Ramadan. Selama tidak jadi. Ia. Ia al-muharrak. Selama tidak jadilah ia tanah yang dibakar itu Ramadan hebu. Jangan jadi hebu lah. Ni bakar siapa ke jadi hebu dah. Tu. Ramadan. Kita tahu lah siapa panggil dah. Siapa ke jadi hebu dah tak leh. Tu hebu tak leh. Hebu apa ni? Hebu tanah. Tanah bakar siapa jadi hebu. Ha, tak leh. Kita. Tu. Ya hebu ni lepas dari dia herai. Herai tu hebu. Tu. Tu jadi habis dah tu. Habis dah. Okey panggil. Ramad ni hebu dia. Wa kazalika ma yutadawa bihi. Wa kaza dan seperti dimakan itu kal muharrak. Kal muharrak seperti tanah yang dibakar juga pada pihak harus bertayamum dengan dia. Apa dia? Ma yutadawa, tanah yang diberubatkan, dibuat ubatkan bihi bima. Oh, tanah yang jadi ubat. Eh, boleh tayamum ke orang buat ubat tanah ni? Tak apa. Ubat ni buat makan ke, buat gapo ke, buat comor-comor di badan ke? Tak ada apa. Yutadawa bih. Ada juga tanah yang berubat dengan dia. Yang misal katinil armani. Armani irmini leh. Seperti tanah Armenia. Satu negeri pada negeri Rom. Tanah tu diguna buat ubat. Comor-comor di badan piara timur penyakit. Tu. Untuk mengubati badan. Maka tanah Armani tanah jadi bangsa kepada negeri Armaniyah. Tu tanah Armaniyah. Tu negeri tu ada tanah tu jadi ubat. Tu mau kita ada tak tanah dia? Ada dah, ada tak? Ada. Tu tanah tu pun sama boleh tayamum juga. Macam mana pun tak apa. Habis. Wa min sya'nihi dan setengah daripada kelakuannya. Min khabar muqaddam ayyakuna mubtada muakhar. Takwil masdar jadi mubtada muakhar. Wa min sya'nihi dan setengah daripada kelakuannya, kelakuan bagi at-turabit tahur. Setengah daripada kelakuan bagi tanah yang suci yang kita nak buat tayamum ni, syarat dialah ni. Setengah daripada kelakuannya ayyakuna lahu barun, bahawa adalah baginya, ada baginya, bahawa ada baginya bagi at-turabit tahud ni, ada bagi tanah yang tersebut ni hubarun, debu. Tu bahawa adalah bagi tanah itu ada debu, tanah yang berdebu. Tanah yang berdebu. Kalau tanah tak ada debu tak leh. Dapai lagi ada tu. Dah, mana? Pasir carok tu. Pasir tu ya tanah yang tak, pasir tu ya tak berdebu. Pasir patah ni debu dah. Lekat debu tangan dah. Ada.
Lekat tak? Ha, kalau lekat boleh, bila tengok ha, lekat boleh. Boleh. Ada jenis pasir hok betul-betul lele-lele tu, kadang-kadang bila kita tag dia tak lekat debu. Hok tu tak leh. Mesti kena tanah yang berdebu. Berarti tanah hok tak ada debu ni tanah basah sah, tak ada debu memang tak ada tu. Ha tu. Hok tu tanah basah tak leh ambil wak tayamum. Papi boh wak lagu mano? Ai boh belaka ni. Mek tayamum tak leh. Allah letih habis tu kena cedek. Nak cedek pasir tanah dalam rumah boleh sejabir taruh mana-mana bucu. Si pemi molek yang gantung depan tu dia mau kata tak azimat apa pula ni. Rumah ni ni. Si pemi molek sebab pia boh lah. Pia banjir tu susah. Kalau suka dah hujan gini-gini boleh kau dah gali lagi. Gali-gali-gali ya tapak dalam tu ya kering. Kalau suka dah hujan gini, ya basah di atas je. Kita gali ke dalam sikit, ya kering. Ambil yang kering tu lah, buat tayamum. Tapi pia boh banjir ni nak gali ke mana? Air penuh. Tu. Ambil bata rumah pula. Tu dia. Ambil bata rumah, orang bata yang ambil dulu. Orang rumah dulu-dulu tu. Mari kata-kata-kata buat tayamum. Syaratnya suci lah, suci. Ni bekas kucing bodoh naik berok ji berok atas tu kencing atas tu anak le buat suci dah aduh tayamum ni tak biasa belaka buat ni ni tu tak biasa kena belajar nanti kita siapa fardu dia rukun dia kita nak belajar buat kita nak belajar buat buat ni tak biasa ni. Buat duit banyak eh. Buat duit banyak buat orang kaya. Kaya dengan air, kaya dengan duit. Ada itu tak apa, kawai tak putus air. Masalahnya, masalah air mah kita tak putus. Tapi ketika kalau kita uzur, tak semayah kata kawai. Itu senang pulak dah. Tak semayah kalau kawai uzur. Kita orang ngaji kena buat cara syarat suruh. Ada. Tu masuk dalam takwa tu ya masuk dalam tu berlaku tu ialah berlaku imtisalul awamir ijtinabun nawahi junjung perintah Allah salah satu daripada perintah Allah biar kita uzur kena buat lagu mana tertib cara dia dalam tayamum kena basuh anggota yang sahih dulu tayamum ganti tempat tu sebab ni tu perintah Allah semua. Kita bakal dok bakal payah-payah tak semaya nanti qada esok-esok qada tu wajib suku tu suku dah tu waktu asing dah tapi wajib buat ni satu lagi waktu kita ngaji dah cara dia anggota yang sahih lagu mana dah Allahu akbar. tu kata musannif rahimahullah setengah daripada kelakuannya bahawa adalah baginya bagi at-tura bitahud ni kena hubarun ada debu. Ada debu. Debu mana sifat pada hubar? Hubarun baca rafa' isim yakun lahu khabam khabar yakun. Tak lu takwim mustah, tak lu mazub. Khabar yakun. Gitu. Ada baginya bagi tanah yang suci tu ada hubar, debu. Debu. Debu mana ya'laku bil wajhi sifat debu yang lekat ia debu itu lekat bil wajhi lekat pada muka yang lekat pada muka fi bi benafi lah deh lekat pada muka boleh lekat pada muka debu yang kalau kita tak di muka ia lekat. Muka ni anggota apa? Anggota tayamum. Tu. Bila kita tak di muka yang lekat. Wal yadaini atau pada al-wajhi. Dan lekat ia debu tu pada dua tangan. Dua tangan pun anggota tayamum. Bila kita sapu di muka, ia terlekat debu di muka. Dan bila kita sapu di tangan kita, lekat di dua tangan kita. Itu debu itu, barulah sah tayamum tanah. Tanah yang sah tayamum.
tu. Ah, debu. Depan lagi nak royak apa tu? Debu macam mana hok tak boleh. Ha, tadi depan lagi nak royak tu. Ha, tu. Yang nak royak belakang depan tu. Ghubarun ya'laqu bil wajhi wal yadayi. Kama yukhazu mimma sayati. Ha, tapi dia tak serai ajak dia. Dia tak serai ajak panjang dah tu. Kama yukhazu mimma sayati. Seperti barang yang diambil akan dia. Ha, tu ada ibarat sah. Seperti barang yang diambil akan dia akan barang tu. Diambil, yakni dipaham maknanya. Diambil akan dia daripada barang yang selagi akan datang ia, ia barang. Ha, kecek lagi tu yang musanah syarah kita. Ia kata syarat-syarat tanah tu kena tanah yang berdebu, yang boleh lekat di muka dan lekat di tangan. Kita tahu di mana kata syarat tu. Kama yukhazu mimma sayati. Wazalika. Wazalika sya'nut turabi al-mazkur. Wazalika sya'nu at-turabi al-mazkuru. Sifat ada sya'nu. Wahuwa kaunuhu hubaran. Ada. Wazalika dan bermula dimakian itu. Apa dimakian itu? Sya'nut turab, kelakuan tanah. Al-mazkuru, kelakuan yang telah disebutkan dia, yang tersebut. Kelakuan yang tersebut, yakni tanah tu mesti tanah yang berdebu. Tu kelakuan tanah yang tersebut tadi. Maka dimakian itu kelakuan tu kainun kama kasya'nil ladhi yukhazu ayyufhamu. Seperti kelakuan yang lagi akan dipahamkan dia, akan ma, akan kelakuan tu dipaham, direti, mimma sayati, dipaham daripada barang, daripada lafa, daripada mana, mimma sayati, amin. Mana kata mana? Warramalul ladhi la gubara fi. Haa, tu. Tu. Haa, tu pahaya di situ. Mimma sayati. Mimma minan. Minasyarhi. Alladhi sayati. Sayati bayanuh. Sayati bayanuhu. Jaga malak. Mimma minasyarhi alladhi sayati bayanuh. Yang dipaham daripada huraian yang lagi akan datang menyatonyo, menyatoma. Sayati bayanuhu ay fi kaulihi. Fi kaulihi warramalu ladhi. Tu warramalul ladhi. Kata itulah kita boleh faham kata ke tanah tu mesti berdebu. Kalau tak berdebu tak leh. Ha, kita faham di kelakuan tanah daripada perkataan yang lagi akan datang. Ha, ni syarah. Orang panggil Sharon Lee sendiri ya syarah. Patu ya sendiri nak ayat ke depan. Dia tak sayang ayat lagi. Kama sayuk khazu mimma sayati, aku tak sayang ayat lagi. Mungkin boleh faham ke depan. Tu. Kama yukhazu mimma sayati. Qala ta'ala, telah berfirman oleh Allah ta'ala. Ini qala ni. Dalai kata, qala Allah telah berfirman oleh Allah ta'ala. Istidlalun ala kalamin musannifi. Fakanan ahsanu wal awdahu zikrahu athara. Ithra qawlihi bijami'i anwa'ih. Summa yazkuru qawlahu wa min sya'nihi.
kita buat istidlal, kalau buat dalil ke, qala ni illat bagi suatu mahzub. Buat lagi tu. Wa innama wajabat tayammumu biturabi allazi lahu ghubarun liqaulihi ta'ala. Qala tu dekat mana? Liqaulihi ta'ala, menepati ilat ni, menepati ilat pada suatu mazhab. Wa innama wajabat tayammumu, dan hanya, hanya sanya, sungguhnya wajib bertayammum biturabil ladzi lahu ghubarun, bertayamum dengan tanah yang ada baginya debu. Sebab apa boleh kata wajib bertayamum dengan tanah yang mempunyai debu? Qala ta'ala liqauli, kerana telah berfirman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni dalil, dalil di atas wajib tayamum dengan tanah yang berdebu, tanah yang suci, ya, tanah yang suci. Eh, kena kata kena bitura bitahuri, molek tak kena lahu gubarun lagi. Tak kena kata lahu gubarun lagi. Ayat tu bukan bihekok tu. Ayat Quran tak memberi pehekok debu tu, dia pehekok tanah yang suci lah. Tu wa innama wajabat tayammumu bitura bitahuri gitu. Faham? Hanya-hanya wajib bertayamum dengan tanah yang suci itu kerana berfirman oleh Allah. Allah Ta'ala sebutlah ayat Quran surah apa? An-Nisa. Surah An-Nisa ayat 43. Allah Ta'ala kata, fatayammamu sa'idan tayyiba. Belum pada tu bunyi lagu mana? Belum tu ni. Dia tunjuk buat orang kita tu lah. Bunyi lagu mana belum ada? Ingat tak? Wa in kuntum junuban fattaharu lah. Wa in kuntum marda, itu tak? Au ala au ala safarin au jaa ahadum minkum minal ghaid. Nah. Au la mastumun nisaa. Lepas tu? Falam tajidu ma'an, Allah Ta'ala kata, falam tajidu ma'an, maka tidak mendapati oleh kamu akan air. Sentuh perempuan nak berwudu tak boleh, air tak ada. Ataupun tu, kita mudah-mudahan kata berhadah, berhadah. Falam tajidu ma'an, Allah Ta'ala kata, fatayammamu, maka hendak bertayamum oleh kamu. Apa makna bertayamum macam ni? Faqsudu, tayamum di sini tayamum pada lughah. Fatayammamu ay faqsudu, maka hendak tuju oleh kamu, hendak cari oleh kamu, hendak hadap oleh kamu. Tayamumu di situ, hendak menghadap oleh kamu dan hendak menuju oleh kamu. Tuju hadaplah. Sa'idan, akan sa'idan tayyiban. Apa makna sa'idan? Ay turaban. Apa makna tayyiban? Ay tahiran. Turaban tafsir sa'idan, tahiran tafsir tayyiban. Tafsir akan tayyiban. Gitu. Maka hadaplah kamu, carilah kamu akan tanah, debu tanah tayyiban yang baik, yakni yang suci ia. Turaban tahiran, tahir bermakna tahuran dia lah. Tu tahiran ay tahuran gitu.
tanah yang baik, yang ni tanah yang suci, dah bagi menyucikan. Tu itu dalil kata kena cari tanah yang bersih, tanah yang suci, so'i dan tayyiban, tu syahid kitanya. Hakaza fassarahu Ibn Abbasin wa ghairuh kama fi Muhammad Ramli wa huwa 'ala al-lafil wal nashrin murattabi faturaban raji'un li sa'idan ha wa tahiran raji'un li tayyiban wa fassara al-imam Malik wa Ahmad wa Abu Hanifah wa sahibahu sahiba Abi Hanifah siapa Muhammadun wa Abu Yusuf anak murid Abu Hanifah dua orang ni. Imam Syafi'i tak ada dengan Abu Hanifah, ada dengan Abu Yusuf tu, ada dengan anak murid Abu Hanifah. Wa Abu Yusuf as-sa'ida fassara as-sa'ida bima ala wajhil ard. Kau tu bima ala wajhil ardi kama fi apa dia qal yubi alal jalan jani Jalaluddin al-Mahalli illa annahum annahum ikhtalafu fi aini ma yajuzu tayammumu bihi kama marra bayanu. Baca saja ya malah nak bayar. Tu habis qauluhu tahiran qad taqaddama anna hadha tafsirun li tayyiban wa huwa ahadu itlaqati tayyibi. Banyak itlaq lafaz at-tayyib ni dalam bahasa Arab banyak guna eh. Li'annahu kana bawasanya. Li'annahu yutlaqu ala arba'ati asya'a. Li'annahu at-tayyib yutlaqu ala arba'ati asya'a. Arba'ati itlaqat. Mana? At-tahiru kama huna. At-tayyib bimana tahir. Wal halalu tayyib bimana halal. Ada juga. Wal halal tayyib dengan mana halal. Wa minhu dan setengah daripadanya daripada at-tayyib bimakna al-halal ni. Minhu min at-tayyibi bimakna al-halal ni. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wahai segala utusanku hendak makan oleh kamu daripada segala yang halal. Tayyibat ay al-halal. Tu segala yang halal. Itu dia. Wa ma la azan fihi atau pada at-tahir. Itu ka qaulihim hadha yaumun tayyibun wa lailatun tayyibah. Lailah tayyibah. Laumun tayyib. Itu apa makna lailah tayyibah? Lailah yang la azan fiha. Apa makna yaumun tayyibun? Yaumun la azan fiha. Hari yang tidak ada benda yang menyakiti padanya. Hari ni sebai weh, tak ada serabut perut. Itu yaumun tayyib. Malam ni tak sabut perut weh, relax weh. Lailah tayyibah. Wa ma tastatibuhu nafsu. Tu atau pada at-tahir ni yang keempat lah ni. Ma tastatibuhu nafsu, barang yang membilang baikkan dia oleh nafsu, barang yang nafsu bil chop kena. Nahu hadza ta'amun tayyibun. Ini makanan yang baik, yang kesukaan kita. Tayyib dengan makna yang gemar, yang digemari, yang sukai. Tu pun makna banyak lafaz tayyibun sini. Maka tayyib sini dengan makna tahiran. Ha, gitu saja. Itu tambahan. Afadahu Syaubari. Sekat tu dulu. Kemudian kata wa kharaja bi qawlihi at-turabu an-nuratu wazirnihu. Hak tak masuk dalam tanah gapo tu? Bila sebut kata tanah tak masuk le kata etana tu apa tu? Maknanya bila tak masuk tak lewat tayamum lah. Gapo tu? Hak keluar dengan kata tanah. Tu. Tu dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa' du'a'in la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana i'tarafna bi anna naqtarafna wa annana asrafna 'ala ladha ashraf fatub 'alaina tauba taghsilu kulla hauba wastur lana 'awrati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairin khillani.
fadlan wajudan manna la biktisabin minna bil mustafa rasulih. والحمد لله في البدء والتناهي ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما تقيا علما نظى بالخير ونفى كل الشر ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العين واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعشرك